Liam Tagani, Liam Tagani. Soy Kadik. Viewang. Rap, rap. Album. Liam Tagani. Tiga. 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 Ui sa, sekali saya tu ITVM oh, yang handroi. Mana orang siap tu? Ei cun orang tu, ei keringa. Siang, kau cut yang bel cun tu ibu tu yang keringa. Tang, ne, ini ni om. Ei tu tu om, tak orang saya orang komen tu. Tiba lomot, buan. Tiba tu ibu tu om kering cun. Ya selamat tu ibu kering lem lo. Asak bokonga. Chum rai pongai gringa gringa mi mi ni thang don tu sharing sa ini wa lo me